Hai, Assalamualaikum. Selamat pagi. Sihat tak hari ni? Iqra dengan Yastra dah baca ke belum? Jangan lupa baca tau kalau nak jadi anak yang baik. Okey, hari ni Tisha nak tunjukkan satu aktiviti mudah yang children boleh buat dekat rumah. Selain daripada objek yang Tisha tunjukkan ni, children juga boleh cuba objek yang tidak membahaya tapi dengan syarat kena minta izin papa dengan mama dahulu. Boleh? Pembelajaran kita hari ini berkenaan dengan objek yang timbul dan juga objek yang tenggelam. Objek timbul bermaksud objek yang ringan, dia berada di permukaan air sekiranya kita masukkan, manakala objek yang tenggelam pula maksudnya objek berat dan apabila kita letakkan ke dalam air, ia akan tenggelam. Objek yang besar tidak semestinya tenggelam dan objek yang kecil tidak semestinya timbul. Kita tengok eksperimen ini. Kerana duit shilling yang kecil ini sekiranya dimasukkan ke dalam air, ia akan tenggelam. Manakala bola yang teacher masukkan tadi, walaupun besar daripada duit shilling, tapi dia timbul. Jom sama-sama teacher kita asingkan objek yang timbul dan juga yang tenggelam. Okey, seperti yang kita nampak, span, pen dan juga bola merupakan objek yang timbul, manakala kentang, tomato, telur dan juga duit shilling merupakan objek yang tenggelam. Selamat mencuba. Bye.